tahun ini di sekitar daerah Kelang Utara, Kelang Selatan, Kuala Selangor dan Kuala Langat. Kumpulan ini terdiri daripada 10 orang warga negara Myanmar bangsa Rohingya yang tinggal di sekitar Kelang dan Kuala Langat. Modus operandi geng ini adalah 4 orang suspek menaiki sebuah kereta Alzar dengan bersenjatakan parang telah menyasarkan mangsa samun di jalanan dan jenayah pecah rumah yang ditinggalkan kosong. Dengan tertangkapnya 6 ahli kumpulan ini, setakat ini pihak polis percaya telah berjaya menyelesaikan lebih kurang 45 kes di beberapa daerah di Kelang, Kuala Langat, Kuala Selangor dan 17 kes setakat ini di Kelang Utara. Dan barang-barang yang telah dirampas setakat ini adalah sebuah kereta Perodua Alzar, sebilah parang, pelbagai bentuk barang kemas, pelbagai jenama jam tangan, telefon bimbit pelbagai jenama, tab dan notebook pelbagai jenama, ringgit Malaysia lama pelbagai nilai, pelbagai mata wang asing, kad UNHCR, surat pajak gadai dan pelbagai buku beg. Jumlah rampasan dianggarkan lebih kurang RM150,000. Kes ini disiasat di bawah Seksyen 395-397 Kanun Keseksaan. Kesemua suspek warga negara Myanmar direman selama 14 hari, manakala suspek warga tempatan diserah ke IPD yang terlibat untuk menjalankan siasatan. Pihak polis juga masih mengesan 4 orang suspek lain, iaitu 1 perempuan dan 3 lelaki warga negara Myanmar. Dan sekiranya ada maklumat berkenaan dengan mereka, bolehlah menghubungi pegawai penyiasat atau bilik gerakan IPD Kelang Utara di talian 03-3291-3344 atau 22.